Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian. Pada hari ini kita akan mempelajari tajuk rukun nikah bidang fiqh pendidikan Islam tingkatan 5. Sebelum kita membincangkan tentang rukun nikah, Mari kita lihat apa maksud nikah ataupun kahwin. Pernikahan atau perkahwinan bermaksud akad yang menghalalkan hubungan suami isteri menurut hukum syarak. Untuk menjadikan pernikahan atau perkahwinan itu sah, ianya perlu memenuhi lima rukun nikah. Yang pertama, bakal suami. Kedua, bakal isteri. Ketiga, dua orang saksi. Keempat, wali. Kelima, lafaz akad nikah. Pajar-pajar boleh mengingati rukun nikah dengan menggunakan formula siswa yaitu S suami I istri S saksi W wali dan A akad nikah seterusnya kita akan melihat penghuraian rukun nikah dan syarat-syaratnya. Rukun nikah yang pertama ialah bakal suami. Apakah maksud suami? Maksud suami ialah lelaki yang dikahwini oleh seseorang perempuan. Apakah syarat-syarat bakal suami? Syarat yang pertama mestilah seorang Islam. Dua, lelaki yang telah dikenal pasti. Ketiga, bukan mahram kepada bakal isteri seperti mahram nasab, penyesuan dan persemendaan. Keempat, tidak dalam keadaan ihram haji atau umrah dan yang kelima tidak mempunyai empat orang isteri dalam satu masa rukun nikah yang kedua ialah bakal isteri apakah maksud isteri maksud isteri ialah perempuan yang dikahwini oleh seseorang lelaki syarat-syarat bakal isteri yang pertama ialah Islam dua perempuan yang telah dikenal pasti ketiga bukan mahram kepada bakal suami seperti mahram nasab penyusuan atau persemendaan keempat bukan dalam keadaan ihram haji atau umrah dan yang kelima bukan isteri orang atau dalam iddah talak rajai rukun nikah yang ketiga ialah wali apakah maksud wali maksud wali ialah orang yang mempunyai kelayakan untuk menikahkan pengantin perempuan apakah syarat-syarat wali pertama mestilah Islam dua seorang lelaki tiga balil, empat berakal, lima adil dan tidak melakukan dosa besar atau melakukan dosa kecil secara berterusan. Keenam merdeka, ketujuh tidak dalam keadaan ihram haji atau umrah, kelapan tidak dipaksa mewalikan Kesembilan tiada penyakit yang mencacatkan fikiran seperti nyanyuk atau gila dan yang kesepuluh mampu memelihara dan menguruskan harta adalah diingatkan bagi para pelajar bahawa wali terbahagi kepada dua pertama wali mujbir dan yang kedua wali bukan mujbir mari kita lihat susunan wali mujbir pertama bapa kedua datuk sebelah bapa dan ke atas manakala susunan wali bukan mujbir pertama adik beradik lelaki seibu sebapa Dua, adik beradik lelaki. Sebab apa? Ketiga, anak saudara lelaki daripada adik beradik lelaki seibu. Sebab apa? Keempat, anak saudara lelaki daripada adik beradik lelaki sebab apa? Kelima, Anak lelaki kepada anak saudara lelaki seibu sebapa. Keenam, anak lelaki kepada anak saudara lelaki sebapa. Ketujuh, bapa saudara sebelah bapa seibu sebapa. Kelapan, bapa saudara sebelah bapa sebapa. Kesembilan sepupu lelaki daripada bapa saudara sebelah bapa si ibu sebapa. Kesepuluh, sepupu lelaki daripada bapa saudara sebelah bapa sebapa. Dan yang ke kesebelas ialah wali hakim. Rukun nikah yang keempat ialah saksi Apakah maksud saksi? Maksud saksi ialah orang yang menyaksikan dan boleh mengesahkan akad nikah. Apakah syarat-syarat saksi? Yang pertama mestilah Islam. Kedua lelaki. Ketiga balil. Keempat berakal kelima adil keenam memiliki pendengaran yang baik ketujuh penglihatan yang baik dan yang kelapan merdeka manakala rukun nikah yang kelima ialah lafaz akad nikah ataupun ijab dan qabul Ijab ialah lafaz yang diucapkan oleh wali atau wakilnya. Contoh ijab, aku nikahkan engkau dengan anak perempuanku. Qabul ialah lafaz yang diucapkan oleh bakal suami atau wakilnya. Contoh qabul, aku terima nikahnya anak perempuanmu. Syarat lafaz akad nikah ataupun syirah. Yang pertama, menggunakan lafaz kahwin atau nikah atau terjemahan yang tepat daripada kedua-duanya. Dua, lafaz ijab dan qabul hendaklah jelas dan bukan secara kias. Ketiga, ijab dan qabul hendaklah berturutan dan tidak diselangi dengan perkataan lain. Keempat, lafaz akad nikah hendaklah berkuat kuasa serta merta kesannya. Kelima, kelayakan wali dan bakal suami berkekalan sehingga selesai akad. Dan yang keenam, tidak dibataskan dengan tempoh masa. Sebagai kesimpulan, rukun nikah wajib dipenuhi dalam perkahwinan. Jika mana-mana rukun tidak dipatuhi, maka pernikahan tersebut tidak sah menurut hukum syarak. Oleh itu, umat Islam adalah memahami dan mematuhi rukun nikah agar kehidupan berkeluarga menjadi aman, bahagia dan diberkati. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.